wear pink sebab hari ni tema dia baju sukan sekolah Tunobi. So sekarang kita orang tengah on way sekolah lah. Mama Chon, tengoklah saya sambung ke tak video ni lagi. Tapi saya harap saya sambung. Cikgu semua dah sampai. Aku mak aku nak kantor. Ambil barang ni. Tulis nama terakhir. Allah, tak keluarlah pula dakwatnya. Mana nak kena buat? 7 berapa ini? 727. Ha ha ha. Sign belum? Ini apa ni? Perasaan anda nak habis? Jadi saya rasa macam tak habis. Macam esok kena datang, depan kena datang. Tengok kan nanti. Dia rasa, dia rasa bukan ending tu, tak, tak datang. Tak tahu. Okay. Hari ni semua pakai pink sebab tema majlis perpisahan. Kena pakai baju ni kan, jiwa sukan, tudung pink. So semua pakai tudung pink hari ni, kecuali yang ni. Krishna sampai pincin. Ah, yang dia kat bawa BBM kan? Sampai pincin sampai akhir bawa BBM. Good morning everyone. Good morning. Okay. Yes. Say hi. No living. You didn't pay my salary, so I have to leave lah. I already in your bank account. No. Your bank account. I don't believe you. Ayo, only in you. Ayo, only in the. S T O R Y. Tak ada title. No. Okay, let's help you. We are going to do that. Think of one story. Remember with the Guinness. Hansel and Gretel, Tokyo. Choose any of that. Talk about how you feel about the story. How do you feel sad? Do you feel happy? You feel if sad. If sad, why? Scary. If happy, why? If scary, why? Why? Ohio. Ohio. Not Ohio. That's Ohio. What do I? Cucu. Aku rasa tadi dah jadi kereta api dan ni kereta api lagi ni. Pemanis kata, selamat datang. Awal bismillah. Jadi fikir pentadbiran hari ini. Kehadiran semua sangat dihargai. Moga majlis bertambah seri.
Okay, dah siap kemas bawa hadiah. Bye-bye meja. Performance. Dah kosong. Oh, tapi yang ni tak dapat cabut lagi. Tak apalah, biar kenangan. My apple from the tree. Bye-bye. Banyak dengar aku. Tempat saya buat kerja. Dan stres. I'm officially leaving the bilik guru. Kak Jah. Lambai-lambai. Bye-bye. Bye-bye, cikgu. Bye-bye. Okay, terima kasih. Ni total hadiah kita orang dapat hari ni. Kita dapat luggage. Boleh pergi Korea lepas ni. Korea eh, jangan sabar saya awak. Eh, Pulau Redang. Redang. First okay. Trip. Hadiahnya daripada semua warga di sekolah ini. Yes. Nasib baik bawa Alza. Hi guys. So sekolah dah habis. Muka pun dah berminyak. We've said goodbye to every teachers in the school and then give them presents and so on. So, yeah. Sekarang kita orang nak buat kerja pula sebab kerja tak siap lagi. Hi guys. So, kita orang semua dah selesai dah. Tinggal kita orang je ni kat sekolah ni, dah kosong dah sekolah. So, kita orang nak pergi IPG, nak settle semua-semua benda lah. So, yeah, that's the end of our journey as trained teachers. Somehow. Okay. Yang kat sekolah lah ni, nak tinggal sekolah lah ni. Nak pergi IPG lah, tinggal IPG. Bersimpo. Tengah rasa sama ketam. Okay. Bye-bye school. Lambai ke abang gat? Abang gat tu gatal sedikit. Adalah, dah kosong lah sekolah. Kak Ajah. Bye Kak Ajah. Bye. Terima kasih. Bye. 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 Nampak lagi dia. Oh my god, dah tak atas sekolah dah. Bye bye school. Hi guys, suddenly we all crying. Yeah. I'm not crying because of Jin. Jin nangis, kita orang semua nangis. I did not talk at all. Okay guys, we're done with everything. We are never. No, bukanlah never. Kita orang tak datang dah lah sini. Ini last. For now. For now. For now. Maybe. Last day here. Mana tahu esok. Tak ada. Esok nak mengemas. Papa kita tu kita balik terus. Dah tak datang dah we sini we. Tengok dulu. Okay. Kita orang bukan pelajar kat sini dah. Buruk pesayang dulu. Tak. Cantik. Janganlah. Mai PG, gonna miss you. Tempat jatuh bangun saya ni. Kan juga struggle buat assignment. Itu bangunan kelas yang panas. Itu padang di mana kami bermain rugby dan bersukan. Hi, bye bye. He still want to take a lot of photos. I can see that. You look so annoyed. He cried from yesterday another day. Wow, mama agak betul bang. Ni dewan di mana segala-galanya berlaku. Persembahan buat kat sini, perbunan kat sini. Ya, dia masih di Tanjung. I'm gonna miss this. Datang. Bye-bye padang. Padang Petang. Padang hoki. Hoki ni banyak agak. Ni banyak agak. Ni apa tu, futsal lah kat sini. Sukai. Pagat. Kita orang selalu kena sekat kat sini juga. Adilah. Ya, Adilah.